Ito pala, hindi tanga na ba ngayon? Pagkakata ka ba? Hi! Good evening! Hello! Hi! Lakay na ka si! Lakay na ka si! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, masyaallah. Happy birthday to Kak Fas. Happy birthday to you. Thank you. Terima kasih. Yay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay, okay, thank you, thank you. Jadi macam mana tahu mami nak kek ni? Huh? Macam mana tahu? Ha ni awak pecah rahsia eh? Ha. Eh tak. Eh. Thank you daddy. Such a beautiful people. Eh, suami tu dah ada insting. Ya ke? Wife dia nak apa? Masya-Allah. Cantiknya. Masya-Allah. Okey, okey, okey. Nak pegang.